Selepas lebih seminggu berehat dalam saingan Liga Super, minggu ini saingan kembali dengan skuad hebat, tiga perlawanan derby dan juga satu perlawanan melibatkan dua pasukan pertama Liga, Johor Darul Ta'zim, JDT, yang menerajui Liga selepas merekodkan 5 kemenangan dalam 5 perlawanan pertama, akan menjadi tuan rumah kepada Sabah FC yang berada di tempat kedua Liga. Kedua-dua pasukan masih belum kalah musim ini, dengan Sabah kehilangan satu mata selepas merekodkan 4 kemenangan dan seri. Dalam 5 perlawanan, JDT dijangka tumbang tanpa dua pemain utamanya, Arif Aiman dan Endrick Dos Santos, yang mengalami kecederaan semasa peringkat pasukan kebangsaan baru-baru ini. Tetapi JDT adalah pasukan yang mempunyai kedalaman terbaik dalam Liga. Dijangkakan perlawanan ini akan menjadi sengit, tetapi dengan kelebihan bermain di rumah dan saat yang baik, jangkaannya ialah JDT akan menewaskan Sabah. Jersi 10 pasukan Telmo Kastan Hero berkata beliau sudah menjangkakan keputusan itu dalam perlawanan itu.